Assalamualaikum. Welcome to Rose Kitchen. Resepi kita hari ini mi hailam. Jom kita tengok bahan-bahan dia dulu. Proses masak mi hailam, pertama 2 gelas air perlu dimasak. Masukkan ayam. Cube ayam, lada hitam, sedikit garam, bagi dia masak 10 minit. Cuci mi sebanyak 2 kali. Hilangkan kapur ya. Bahan untuk masak mi hailam, kita perlukan 1 sudu besar minyak masak, 2 sudu besar kicap pekat, 2 sudu besar kicap manis, 1 sudu sos cili, 1 paket mi, seikat sawi, 7 biji cili padi, 7 ulas bawang putih. Pertama, masukkan minyak. Tunggu panas ya. Sekarang kita nak menumis bawang putih dengan cili padi yang kita tumbuk tadi. Ayam yang kita rebus dengan lada hitam, cube ayam dengan garam ni, air ni tak boleh buang ya. Kita kena simpan, nak masukkan dalam mi hailam nanti. Step kedua, ayam yang kita rebus ni dengan air sekali kena masuk dalam. Perlu 2 sudu kicap pekat. Masukkan 2 sudu kicap pekat. Kicap manis. 1 sudu sos cili. Perlu masukkan semua sos-sos ni, kacau. Seterusnya, tak perlu masukkan garam sebab masa kita rebus ayam pun kita dah masukkan garam. Sekarang kita masukkan mi. Masak dengan api yang perlahan ya. Mi hailam kita pun dah hampir siap. Sekarang proses yang akhir, saya masukkan sawi. Mi hailam kita hampir masak. Tunggu 5 minit masak. Tutup api, dah boleh sedia makan. Mi hailam kita pun dah siap. Jom kita makan kawan-kawan.
rasa dia sangat sedap. Rasa dia lada hitam dengan rasa ayam dia, sawi dengan cili padi. Memang sedap. Terbaik ya. Kita jumpa di next video. Subscribe, like dan share. Jangan lupa tekan bell icon kawan-kawan. Bye.